Di bahagian pengenalan ni, seeloknya kita letak forma kursus kerana berbeza daripada iFolio. UKMFolio kita perlu upload sendiri Proforma tu. Dia tak ada tempat yang khas. Maka bagaimana nak upload adalah kita klik dekat sini, add an activity or resource, dan kita scroll ke bawah, dan perasan ada activities dan resources, dan pergi ke file dan tekan add, dan kita berikan nama kepada pengenalan tersebut ataupun Proforma kursus, namakan Proforma kursus. Dan di bahagian select files ni kita add file, kita cari Proforma kita, dan tekan untuk license kita pilih Creative Commons dan tekan upload this file. Bila semua itu dah siap, kita boleh tekan save and return to course, dan forma kita akan kelihatan di bahagian pengenalan dalam dashboard ataupun main menu kursus. Dan bila kita klik di situ, kita boleh melihat forma kursus kita.